الله ربي هو الله أدعوك أرجوك غوثا غوثا. Menjadi tiba-tiba dilihat kejadian, dia tak ingat Tuhan. Ini masalah besar mungkin. Sebab apa? Dia bukan ahli bidang tu. Maksudnya apa? Dia bukan orang beriman, dia tak kerti. Macam pelukis lah. Dia kalau ahli lukisan, dia tengok lukisan cantik dia akan tengok apa kan? Dia tengok apa? Tulisan nanti lukisan, tanya berapa lukisan ni? 6,000 harga. Sekeping harga 6,000. Dia akan tengok kat mana kan? Dia tengok sains tu lah, cara punya lukis. Dia tengok, oh patut pun dia tengok. Sebab apa? Dia kenal. Jadi kalau orang tak ada lukisan, bertukar apa pun tak perasan. Sebab apa? Dia tak ambil tahu tentang benda tu dan dia tak gerti. Begitulah orang kafir, dia tak gerti masalah ketuhanan. Atau dia menggagau, dia ambil patung, batu, dia sembah. Ada latai lembu calit terkepala. Menunjukkan kebodohan dan kebebalan mereka. Kalau kita tidak orang beriman, yang ada sinaran nur iman yang Tuhan hadiahkan. Maka semua ayat Quran menunjuk arahan yang patut diambil perhatian besar. Allah Ta'ala Khalik. Jadi kita tengok pada makhluk, mesti kita nampak Khalik. Tengok dengan mata luar, nampak dengan mata dalam. Mata dalam punya nampak apa? Syuhud, murakabah, musyahadah. Itu makna nampak mata dalam. Dialah yang mentadbir serta menguasai segala-galanya. Segala-gala, mana tidak ada istisna, tak ada pengecualian, kecil, besar, apa, semua dalam kekuasaan dia. Dialah yang menguasai urusan dan perbendaraan langit dan bumi. Segala isi kandung bumi, langit, bumi, semua dia yang memiliki, sebab dia penciptanya. Dialah yang menguasai urusan dan perbendaraan langit dan bumi. Ini orang-orang yang percayakan yang demikian, beruntunglah. Orang ni golongan, maknanya faizin, golongan muflihun. Dan orang-orang yang kufur, engkar. Kufur bahasa Arab, engkar bahasa Melayu. Ada orang kalau cakap kau ni engkar, kurang sikit. Kalau kata kafir, menganjal dia. Kamu kafirkan orang. Kafir, engkar sama lah makna. Kufur, itu dia panggil sifat dia. Apa beza kufur dengan kafir? Kufur adalah sifat. Kafir itu isim fa'il, nama. Apa makna kafir? Man zatun muttasif bil kufri. Yang bersifat dengan kufur dipanggil kafir. Jadi orang kafir ada di dia tu apa? Al-kufru, kekufuran tu ada. Itulah maknanya orang mukmin, orang beriman. Ada iman di dia tu. Maka dipanggil dia mukmin. Dan orang-orang yang kufur akan ayat-ayat keterangan Allah Ta'ala yang jelas nyatanya. Allah Ta'ala datangkan ayat terang, dia tak beriman juga. Mereka itulah orang-orang yang paling rugi sekali. Orang-orang yang paling rugi, yang tidak mengambil kisah, tidak mengambil tahu tentang benda yang penting diketahui, benda yang besar yang perlu diketahui. Sebab tanpa dia mengenali Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dia tidak akan beriman. Bila dia tidak beriman, maka rosaklah segala-gala, segala-galanya. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang yang musyrik. Katakan kepada orang-orang musyrik, kul, katakan, apa dia? Sesudah jelas dalil-dalil keesaan Allah Ta'ala yang demikian, apakah patutkah kamu menyuruhku menyembah atau memuja yang lain daripada Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang jahil? Adakah apa? Patut afaghairallahi, adakah sepatut selain daripada Ta'ala? Ta'muruni, engkau suruh aku, a'budu, aku sembah, ayuhal jahilun, hei orang jahil. Allah, siapa susun ayat ni? Allah Ta'ala. Kalamnya Ta'ala susun, supaya
Nabi mengutarakan, melemparkan kepada orang-orang kufur yang degil, yang tidak mau beriman. Ya, dah dia jahil, kemudian nak suruh kita pula ikut dia. Orang celik adakah patut ikut orang yang buta? Orang beriman ni orang celik, orang kafir ni orang yang buta. Allah. Dan sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada nabi-nabi yang terdahulu, demi sesungguhnya jika engkau dan pengikut-pengikutmu mempersekutukan suatu lain dengan Allah, tentulah akan gugur amalanmu. Maknanya kufur membatalkan semua amalan, dan engkau akan tetap menjadi orang dari orang-orang yang rugi. Jadi amal akan rosak bila berlaku pembatalan akidah. Sama ada dengan mulut dia mengucap perkara-perkara yang merosakkan iman, atau tindakan dia, atau kalbi batin hati dia. Ya, ada perkara-perkara yang merosakkan iman. Sebab tu masalah keimanan perlu kita menyelidiki benda-benda yang membatalkan akan dia. Mubtilat, benda-benda yang membatalkan. Sebab bimbang takut iman sudah terbatal, na'udzubillah. Ya, dengan ucapan dia dan sebagainya. Islam ni tak sesuai dah, dia kata macam banyak dulu kan. Macam-macam, terutama tentang ahkam, hukum hakam Allah Subhanahu taala. Mereka permainkan je habis. Man jahada ayatan minal Qur'ani faqad halla darbu unuki. Siapa tolak satu ayat daripada Quran aja, maka halal dipancung tengkuk dia. Ai kinayatun anir riddah, kinayah dia telah murtad, keluar daripada agama. Bila keluar agama, apa semua amalan dia batal. Dalilannya la yahbitanna amalu, kami batalkan amal mereka tadi. Kemudian janganlah menyembah dan yang lain daripada Allah Ta'ala. Bahkan apabila beribadat, maka hendaklah engkau menyembah, ya itulah Allah semata-mata. Jangan disekutukan dengan yang lain.